Dakwaan mengenai jumlah papasan yang diterima penduduk Kampung Sungai Baru, Kampung Baru, kurang daripada RM250,000 adalah tidak benar. Menteri Udaya Persetuan Datuk Seri Dr. Syahidan Kasim berkata, papasan sebenar adalah lebih tinggi daripada nilai itu. Menurutnya, fakta diceritakan tidak tepat dan mengenai papasan diterima sebenarnya adalah lebih tinggi. Namun akan dimaklumkan selepas penduduk dipertemukan dengan pemaju dalam pertemuan kedua nanti. Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis penyerahan Shopee Pay Push Chat kepada 31 penjaja di Taman Metropolitan di Kepong hari ini. Syahidan berkata kira-kira 8% penduduk flat PKNS itu sudah pun menandatangani persetujuan berkenaan projek pembangunan kawasan itu.